Institut Pendidikan Guru IPG bakal dijadikan pusat kecemerlangan guru. Menteri Pendidikan Datuk Seri Mazuir Khalid menegaskan ia sejajar dengan usaha kementerian meningkatkan kemahiran kendiri golongan itu mengikut perkembangan semasa. Kita punya cadangan tu ialah ada program guru tu meneruskan kursusnya di IPG balik. Katalah dia pergi 5 tahun. Misalnya lah, dia dah keluar daripada IPG 5 tahun. Jadi dalam tempoh 5 tahun dia pergi itu, kita kena balik-balik ke dalam IPG untuk satu kursus pendek. Menurut beliau, pihaknya juga akan berbincang dengan Kementerian Pendidikan Tinggi berhubung permintaan jawatan guru agar tidak berlaku lambakan pasaran graduan ijazah pendidikan. Datuk Seri Mazuir melawat IPG Kampus Pendidikan Islam di Bangi, Selangor.